Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. sir. Good afternoon, sir. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, last time we have done completely with chapter 7. We have done completely with the lecture tutorials of chapter 7. The first chapter that we have done all together. Alright, so let's proceed with chapter 8. So in chapter 8, we are dealing with probability. What does it mean by probability? You tahu dah probability tu yang 0.something or fraction tu. Or fraction tu. Okay. Probability ni melibatkan fraction ataupun point yang kecil daripada satu. So means that when the question asking you to calculate probability, your answer will always be positive. Your answer will be positive but less than one. Less than one. Okay. That's the meaning of probability. Alright, so for the introduction ni you boleh baca sendirilah sebab saya tak nampak pun benda yang apa sebab dia banyak sangat benda nak baca-baca ni. Saya tak berminat sangat benda baca-baca ni, matematik bukan baca-baca sangat pun. Alright, so we just need to focus on, let's say we have a case of this one. Okay, if a coin is thrown. Okay, if a coin is thrown and then the result of the coin will be going to be head or tail. Kalau you masih ingat lagi, kita kalau you masih ingat apa dia, ambil duit shilling dalam poket masing-masing, keluarkan lambung, sama ada dapat apa, head or tail. You have two options only. Where the possibility of getting head is 0.5 and then the probability of getting tail will be 0.5 as well. Okay, got the idea tak? Boleh tak? So kalau faham apa yang saya cakap ni, dia tak perlu nak baca lah yang atas-atas tu. Is that okay? Okay, sir. Boleh, sir. Okay, nah. Simple je kan? Alright. And then that one if we... Okay, sir. That one if we toss a coin, what happen when we roll a die? Okay, die. Maksudnya kita lambung dadu lah. Kalau kita lambung dadu, kita ada 6 possibility guys. 1, 2, or 3, or 4, or 5 or 6. Kita ada 6 possibility kat situ lah. Okay, so kita ada 6 possibility kat situ. So means that 1 per 6 lah probability untuk dapat 1, 1 per 6. Probability untuk dapat 2, 2 per 6. 1 per 6. Probability untuk dapat 3 pun 1 per 6. Okay. Umur. Umur tolong switch off mic Umur. Sorry, sir. Umur macam atas motor lah. Berangin dia bunyi. Alright. So in each case, the different possible outcomes. Okay guys, what does it mean by outcomes? Outcomes is this part lah. Outcomes is this one lah. Head, tail, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tu. That one we call it as outcomes. So hasil yang kita dapat tu bila kita lambung duit shilling ataupun kita lambung dadu. Okay. Okay, we call it as outcomes. And then all together we can call it as possible outcomes ataupun kita boleh panggil dia pasal kita boleh panggil dia sebagai basic outcomes lah. Alright, so that's the definition a little bit on probability. Okay, this one is just a repetition. Move on to this one. And then the basic outcomes pula lah, dah basic outcomes, lepas tu ada nama pula. In stats we call it as sample space guys, sample space. Okay, so cakap mulut kita panggil dia possible outcomes ataupun basic outcomes. Tapi in stats, we call it as sample space. Total number of sample pun boleh macam tu. Alright, so move on to example number one. Example number one, a die is rolled. Okay, kalau kita lambung dadu, kita memang akan dapat 1, 2, 3, 4, 5 atau 6 kan. So means that the sample space will be this one. Okay, the set solution of sample space will be 1 or 2 or 3 or 4 or 5 or 6. It should be inside a set bracket. Kalau dia kata nak sample space, mesti ada ni. Ni set bracket ni. Set bracket. Okay, untuk define sample space, possible outcomes, you need to put a set bracket. Alright. What does it mean by NS? NS ni apa maksudnya? Number of sample space. So number of sample space
total 6 lah. Maksudnya possibility nak dapat ni 6 cara lah. Dapat tak? Ingat lagi chapter 7 kan? Kalau lambung dadu, berapa cara boleh dapat dadu tu nombor berapa? Maksudnya 6 cara lah. 1 atau 2 atau 3 atau 4 atau 5 atau 6. So NS, what does it mean? Number of sample space. Okay, number total sample lah. Total sample will be 6. Total possible outcomes. Okay. Example number 2. Two coins are toast. Alright, so what does it mean? Maksudnya kita lambung 2 duit shilling. Bila kita lambung 2 duit shilling ni dalam keadaan serentak. Dalam keadaan serentak simultaneously. So what does it mean? Your result going to be head-head, head-tail, tail-head or tail-tail. Got the idea tak? Faham tak maksud dia? Dia ada 4 possibility instead of 2. Is it clear? Faham, sir. Faham kan? Simple je kan? Kalau kita lambung 1 duit shilling, kita ada 2 saja possible outcomes. 2 saja. And S will be 2. Tapi bila kita lambung 2 duit shilling, serentak, possibility outcomes tu boleh jadi 4 cara. Head tail, tail head, head head ataupun tail tail. Alright. So that's why the number of total possible outcomes, sample space will be 4. Itu je tak ada. Faham benda ni basic lah. Alright. So yang ni tak apa, tak payah baca pun tak apa ni. Ni contoh lah. Let A be the event getting value greater than 3. Means that kita lambung dadu, lepas tu kita nak dapatkan, biasalah kita main game ke apa yang melibatkan dadu kan. Kita nak dapat lebih daripada 3. Nilai dadu tu nak lebih daripada 3. So means that we want to obtain 4 or 5 or 6. Maksudnya kita kena lambung dadu dengan harapan dapat nombor 4, nombor 5 atau nombor 6 lah. Okay, so means that number of possibility to get event A will be 3. Maksudnya 3 ni kenapa? Sebab sini ada 3. Ni ada 3. Okay, 4, 5, 6. 3 cara. So that's why the probability will, the probability pula. Probability terus nak soalan je. Padahal baru dia nak ajar ni je. Number of event occurs je. Alright, so dekat sini kita tahulah number of event occurs. Ataupun dekat sini kita boleh belajar ni. B event getting odd number. Odd number. So maksudnya lambung dadu dapat odd number. Number 135 je kan? Betul tak? Boleh? Boleh, sir. Boleh lah. So maksudnya total cara nak dapat odd number tu adalah 3 cara lah. Either you get 1 or 3 or 5. Okay. Clear. Alright, yang example number 4 ni tadi kita lambung 2 duit shilling tadi. Lambung 2 duit shilling, head-head, head-tail, tail-head, tail-tail tadi. Okay, so total possibility will be 4. Total possible outcomes will be 4. Katalah dia nak namakan X ni sebagai satu event. X be the event getting one head. One head saja. One head only. So means that we one head-tail or tail-head lah. A single head. So number of possible outcomes of getting X are 2. Dua cara je lah untuk dapatkan satu head. Head tail, tail head lah. Tu lah. Ni kita baru nak belajar kira number. Number of possible ways to get the event. Okay, why? Why be the event getting at least one head? Make sure you at least getting one head. So it can be head tail, tail head and head head lah. Both head acceptable as well because we need at least one head. Can be both head, not going to be a problem. So in this case, number of possibilities to get Y is 3 ways lah. 3 ways to get Y event. Event Y. Okay. Tak ada apa. Sekali lagi semua nombor-nombor ni kita bahagi dengan dia punya total S tu. Dapatlah jawapan. Kan tu je lah. That's the meaning of probability. Okay. Ni example dia bagi ni. Example senang lah. Suppose that there are blue pen, a red pen and a black pen. Maksudnya kamu ada 3 jenis pen. Kamu letak dekat atas meja ataupun letak dalam satu balang. Kamu tutup mata, kamu ambil satu. Kamu ambil satu daripada balang tu. What is the chance of choosing a black pen? Maksudnya macam mana, berapa banyak possibility untuk dapatkan black pen tu? The answer will be 1 over 3 lah. Sebabnya black color tu ada satu je daripada 3 pen yang ada. Faham tak? Faham, sir. So bila kita belajar probability ni guys, bila kita belajar probability ni, maksudnya kamu masuk exam dalam keadaan soalan tu kamu tak tahu.
Soalan tu objektif. Maksudnya possibility kamu nak buat betul, soalan yang kamu tak tahu apa-apa tu adalah 25% lah. Ataupun 0.25 ataupun 1/4. Nampak tak? Nampak. Nampak kan? Okay lah. Alright. So, ni tak ada apa lah ni. Maksudnya kita akan buat dia bahagi dengan total waste lah. Tak ada apa lah. Tak ada apa. Mari kita tengok example terus. Alright, take a look at example number 5. One ball is taken from a bag containing 3 red and 2 blue balls. So means that red we got 3 and then blue we have 2. What is the probability of getting a red ball? So means that PR. Guys, you need to learn how to write down the probability. Dia ramai orang dia tahu dah jawapan dia 3/5. Orang tahu dah jawapan dia 3/5 tapi nak tulis tak reti. Dia tulis 3/5 je. Tak mahu lah. Kita nak tulis tu, cara tulis tu cerdik ya. So probability of getting red will be possible ways ada 3 divided by out of total 5. So that's how we write down the probability. Okay, or you can write down 0.6 acceptable juga. 0.6 pun boleh. Okay. Tapi kalau dah pecahan tu pecahan je lah. Tak payah nak point-point lah. Okay, so example number 6. Find the probability of obtaining a number greater than 4 on a single toss of a die. So let's say we want to assume assume greater than 4 ni sebagai probability of event A. Maksudnya kita assume dia sebagai A. So maksudnya kita boleh write down dia sebagai PA lah. Okay, tak nak A pun boleh, nak X pun boleh, Y pun boleh, ikut kamu lah. Okay, janganlah P4 pula kan. Janganlah P4 pula. Okay, walaupun dia greater than 4 tu. Okay guys, so bila kita lambung dadu, nombor apa yang kita kena dapat untuk lebih besar daripada 4? Nombor apa? 5 dengan 6 saja. So 5 dan 6 saja. So means that we need these two possible ways only. 2 out of total? 6. So this case you need to simplify lah. 1/3. Compulsory to simplify. Siapa tak simplify salah. Itu je probability ni. Tak ada apa pun. Okay. Very easy. Alright. Ni yang example bawah ni, yang ni saya biar dululah. Ni biar dulu sebab dia main dengan kata-kata. Dia main dengan kata-kata ni. Tak apa. Chill tu. Sebab ni main kata-kata sekejap lagi, benda yang dah faham lagi meningkat. Alright guys, so we want to focus on the method of solving probability. Sekarang ni kita pergi ke arah method nak solve. Maksudnya method ni membantu kita untuk nampak data tu lebih jelas. Okay, these three methods, Venn diagram, tree diagram and contingency table will help you to get the probability of complicated question. Maksudnya kita menggunakan tiga cara ni bagi menyelesaikan soalan probability yang lebih susah. Alright? Cuba tengok dulu example number 7 tu. In a certain group of 100 students, 100 total NS. So means that dekat sini obviously you can see that your NS, your total will be 100. 54 studied calculus. So calculus C total up 54. So NC lah, NC lah. NC. So total up study physics, NF is 69. Total up studied both. So maksudnya both. Kalau masih ingat lagi, ingat tak yang ni? Apa C intercept F? Ingat lagi tak? Ingat. Ingat kan? Okay lah, tolonglah kata ingat. C intercept F. Maksudnya C dan F. So means that total number of C and F is 35. Okay, so this is how we write down in mathematical writing. Okay, in mathematical form. The clues. Okay, so let's focus on Venn diagram. Venn diagram, this is your Venn diagram. You have learned already this one in your secondary school. Alright? So guys, if Venn diagram, they want you to sketch the Venn diagram. So the first step is to focus on the both case. Both tu. Sebab both ni yang starting dia. This one should be your starting number. So the starting number is 35.
in between C and F intersect each other. So here we will put 35. Is that okay? That's your starting step. That's your first step. Nampak tak? Boleh, sir. Okay, so this is your first step. Okay, so now we are focusing on calculus and physics first before we focus on the total up. Okay, kita akan pergi satu persatu. Okay, alright guys. So, physics dulu. Physics total is 69, guys. So, what should be this number? Total up physics will be 69. Maksudnya total ni will be 69. Boleh nampak tak? Nampak, sir. So, dapat 34. Cantik. Dia fahamlah tu. 34. Alright. So, done already with physics. So, let's focus on calculus. Calculus, total up is 54. Calculus, total up is 54. So, means that total up 54. So, what do you get here? 19. Alright, so 19. But be careful, guys. We still have the total number of sample, 100. So kita nak 100, total semua ni, total semua, semua. Dekat luar ni, bawa ke dalam, tambah 34, 35, 19. Berapa lagi baki tak cukup to make it 100? 12. 12 kan? So dekat luar ni, means that we have students that didn't take calculus or physics at all. Kita ada student yang tak ambil fizik dan calculus langsung. Ada 12 orang tu. Alright. Okay, so we have done completely with our Venn diagram. Once we have done with Venn diagram, we can easily find any probability. Probability of F saja senang nak calculate. Probability of C saja senang nak calculate. Okay, F prime boleh, C prime boleh, F intercept C boleh. Macam-macam lah. Alright. So, let's proceed with tree diagram. Okay. Based on Venn diagram that we obtained, let's try to find out what is our, let's sketch our tree diagram. So, how many ways to get F here? F, physics saja, F. Physics, total physics. 69. Okay, not physics. Not physics. 54. Alright, be careful. Not physics. Not physics. 31. Not physics. 31. Not physics. That's it. Not physics. Maksudnya bukan fizik, guys. Bukan fizik. Maksudnya kamu buang bulatan fizik ni. 34 dengan 35 kena buang. So not physics will be 19 plus 2. So will be 31 here. Dia mesti 19 plus 2 pula. Plus 12. Is that okay? Okay, sir. Okay. Alright. Students who take physics and take calculus as well. So, berapa? 35. 35. Dia nampak dah. Maksudnya daripada 100 ni, daripada 100 dia akan pecah jadi 69 dan 31 sebab total up kalau kita tambah 2 ni akan dapat 100. Boleh faham tak? Boleh, sir. So jadi yang bukan yang C prime, dapat apa? C prime. Maksudnya not C. Taking physics but not C. 34. So maksudnya dekat sini 34 sebab total up these two will be 69. Okay, so how about without physics but taking calculus? Without physics, taking 19? Calculus? 19. 19. So without physics and without calculus? 12. Mesti 12 because total up should be 31. Dia mesti dapat balik yang ni. 69 lah, dia mesti dapat balik yang ni. Okay. Is that okay? Clear tak? Boleh, sir. Clear lah. Okay, alright. So, move on to contingency table. Contingency table ni pun senang je, tak ada masalah. Janji kena tahu cara baca je lah.
F and C. Yang mana F dengan C? Maksudnya F and C will be 35, betul tak? Betul. 35. Okay. You kena faham macam ni tau. Dekat sini, dekat sini adalah FC. Dekat sini adalah FC prime. Dekat sini adalah F prime C. Yang dekat sini pula adalah F prime C prime. Ha, nampak? Nampak masa depan? Nampak sir. Ah, so boleh isikan tempat kosong. FC 35, FC prime, FC prime. So 30. 4, FC prime. Nampak tak? Alamak. Tak nampak lah. Nak kena highlight lah. Nampak sir. Nampak sir. Nampak sir. Okay. Clear lah. FC prime. Alright. F prime C. F prime C. So 19 right? Okay. Yes sir. Prime. Last one will be 12. Okay. So let's total up lah. Kita total up eh. 35, 34, 69. 19, 12, 31, 35, 19. Alamak, lemah lah kira ni. Berapa? 50? 4. This one, 46. Okay guys, make sure total up, you get 100. Kalau tak dapat 100, something wrong. Dia dia yang bestnya statistik ni dia ada logik dia. Kalau kalau kita kira macam ni tak dapat 100 ni, something wrong somewhere lah. Kita boleh nampak apa prediction apa ataupun apa benda yang kita confirm tahu dah. Benda tu akan jadi macam tu. Jadi kita boleh nampak masa depan sikit statistik ni. So guys, that's the meaning of doing Venn diagram, tree diagram, contingency table. Okay, this is the basic part lah of understanding for Venn tree and table, contingency table. Alright. So Venn diagram. Yang ni nak kena cerita lah. Ini kat sekolah you dah cerita lah yang ni. Nak kena cerita lah. Yang atas kali ada masalah tak? Satu okey tak satu? Satu. Okey tak? Okey. Okey. Dua, faham dua. Bukan faham. A. Bukan A. Maksudnya semua kecuali A. Alright. 3, 4, 5, 6 yang lain. Macam mana? Boleh terima tak? Cara penulisan tu. Maksudnya kamu kena faham yang ni. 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 Yang ni ni. Kalau dia tulis tu kamu kena tahu kawasan yang mana. Nombor 3 okey tak? Nombor 3. 3 okey. A intersect B. Okey. Maksudnya kita tahulah A dan B. Nombor 4 macam mana? Nombor 4 ni dia dia baca A intercept B prime. A intercept B prime tu kalau baca macam tu, kalau baca nak baca senang. For me macam saya baca bahasa Melayu senang. A tapi bukan B. A tapi bukan B. Dia A tapi bukan B. Nampak tak? Nampak. A but not B. Alright. So boleh nampak dah kat situ? Okay. A union B. Maksudnya A or B. Maksudnya A together with B. Dia lebih cantik. Dia or ni dia confusing sikit. A together with B. Is that okay? Nampak? Union ni means that all together. All together. Collect all. Collect all A and B. So that's the meaning of union. So ni okay? Okay. A prime B prime? Okay tak? Not A intercept not B. Boleh. Maksudnya dia bukan A, dia bukan B. So yang luar tu lah. Alright. Both A and B not happen. Okay, C guys. Yang C pula dah. Number 7. C apa benda ni? Alright. So how about 7? 7 is it okay? 7? Boleh saya. Nampak tak? Dia dia kena you kena tengok satu persatu. A not B. A not B tadi yang mana? Yang number 4 ni tadi. Nah, this one is actually number 4 just now. Number 4. Okay. Not A but B. Not A but B. Ada tak dia tulis ni? Not A but B ada tak? Oh, not A but B tak ada eh. Not A but B maksudnya yang ni lah. This side. Union means that together.
together. So loretkan dua-dua tu. Kiri tu apa, kanan tu apa. Okay. So that's it. Done already with number 7. Yang ni tadi saya dah clarify. Awal-awal tadi saya dah clarify. Awal-awal tadi saya dah clarify. Total probability mesti 1. Probability ni you calculate, you takkan dapat 1.1, 1.2, 2.5 you takkan dapat. Ataupun negatif 0.3, negatif tak boleh. Dan jawapan mesti bawah 1. Alright, itu sahaja. Yang lain tu, yang bawah ni ya, fikir yang ni je guys. Maksudnya kalau probability of A prime adalah 1 tolak probability of dapat A tu lah. Okay, ini kamu tahu dah dekat sekolah, kamu belajar lah sepatutnya. Okay, this is the possibility of your answers only. Antara 0 hingga 1 sahaja jawapan yang boleh diterima sebagai probability. Alright guys, so halfway already 12:30 already. So let's proceed to example number 7. What example? Example 7. Layankan jom. Macam soalan tadi kan? Betul? Ya. Sama kan? Sama. So kita tengok A. Alright guys, question A. Student took calculus or physics. Okay, calculus or physics. Maksudnya P, calculus or physics. Nampak? So this is how you write down in the form of mathematical writing. Maksudnya part A tu. Calculus or physics. Okay, jadi ingat balik. Calculus or physics. Maksudnya we shade calculus all together with physics. So what does it mean? You nampak yang mana? Semua dalam circle. Semua dalam circle ni kan, betul tak? Boleh terima? Yang lain macam mana? Boleh. Eh, so maksudnya 34 plus 35 plus 19 all together divided by total 100. And so that's it. Calculate for me, what do you get? 69, 70, 88. Yes, sir. 88 over 100. Please simplify as well. CPA apa ni? CPA 4 eh? 0.88, sir. Oh, 0.88 eh. Bolehlah, 0.88 or 22 over 25, right? Okay? Okay, sir. 0.88 saya terima jugalah, 0.88. Tapi kalau jawapan dia tu point form dia tu banyak, kita tak nak point lah. Kita tak nak point yang round off ni, kita tak mau. Dapat tak? Kalau melainkan kita boleh convert kepada definite point form, kita terima. Maksudnya 0.88, tak ada dah nombor-nombor belakang tu, kita terima point tu lah. Otherwise kalau you round off nanti jawapan tu dah jadi tak tepat. So take a look at part B. The student didn't take either of two subjects. Maksudnya apa kat sini ni? 12. Oh, 12 terus eh. Nak tulis macam mana nak tulis? P prime. P prime. Optimus. F prime intersect C prime kan? Betul tak? Betul. F prime intersect C prime. Kalau masih ingat lagi yang ni tadi. Yang ni kita nak yang luar ni. Yang ni nombor 6 ni. Okay. F prime intersect C prime. Ataupun nak tulis sebagai 1 tolak. Tak payahlah, malah cerita tu. So dapat 12 per 100. Okay, simplify. 650, 3 over. Ya ke? 25, ya? Boleh eh? Boleh, sir. Ya. Itu lah. Saya darab bahagi ni, kecil-kecil nombor ni, saya lemah sikit. Yang saya okay, integration. Sombong pula dah. Okay. Sabar. Mana? Terasa angkuh sikit tengah-tengah hari ni. Okay. C. The student took physics but not calculus. Maksudnya physics but not calculus. Intersect lah kan? Betul tak? Ya. Yeah. C prime.
Physics but not calculus. So which part? Physics not calculus. So 34. Shantik. Okay, 34 over 100. So 75. CV apa ni? CV 2 juga. 17 over 50. Am I right? Betul, sir. Okay. Alright, so done already with the concept of Venn diagram. Kita settle dah basic Venn diagram. So banyak lagi possibility soalan yang lain lah. Alright, so move on to tree diagram. Ada dua lagi, sikit lagi. Tree diagram. Probability of tree diagram. Tree diagram ni kita dah belajar dah tadi. Apa pembacaan-pembacaan ni diterjemahkan di sini. Boleh terima tak? Boleh nak baca apa semua tu, tangkai lah apa bagai tu kan. Branches, ins, whatsoever tu. But this is how you write down your tree diagram. So tree diagram kita akan tulis probability dia dekat atas line eh. Hasil dia kita akan tulis dekat ujung eh. Hasil, so means that outcome. Outcome kita tulis dekat ujung, atas line ke kita tulis probability dia. Okay, in this case example number 8, a coin is tossed twice. Maksudnya duit shilling dilambung dua kali, tuan-tuan dan puan-puan. Find the probability of getting at least one hit. One hit. Right. Alamak. Ni dia dah bagi dah ni. Ni dia dah bagi dah. Dia macam ni, tuan-tuan dan puan-puan. This is your duit shilling. Ni duit shilling kamu. Boleh terima? Boleh eh? So once you toss your coin once, so either you get head or tail. Boleh terima tak? Boleh. Boleh. Ini dah lambung sekali tau. Maksudnya nak lambung head tu 0.5, nak lambung tail tu 0.5. Melainkan kamu pakai magnet ke, kamu buat spoil je, maksudnya ada variable lain lah. Maksudnya probability tu akan mungkin jadi berbeza lah. Berat sebelah ke apa lah. Mungkin lah. Right? Tiba-tiba lambung-lambung tegak aja kan, memang tak turun ke bumi kan. Ha tu. Ha iyalah. Okay. So yang ni, this is the process of the first toss. You kena faham dekat sini. Ni first toss ni. Alright. Second toss, kalau kamu nampak tak dia punya alignment mesti sama eh. Alignment dia mesti sama. Head tail. Maksudnya menurun macam ni. Kamu jangan buat macam ni tau. Kosong je, ada orang dia nak buat cantik. Head dekat sini, tail duduk tangi. Tail. Ni tak mau. Is that clear? Yeah. Okay. Jangan main-main benda-benda macam ni eh. Bila cakap haram-haram lah. Alright. So this is the second process. Once you get head, once again you toss a coin, it's going to be another head or another tail. Nampak tak? Another head or another tail. Awak jauh sangat, dekat sangat soft ni. Another head or another tail. So means that it's going to be another 0.5 or another 0.5 for tail. Nampak tak? Okay. Kalau tail tadi pun dia akan jadi head ataupun tail juga. 0.5 or 0.5 juga. And then you need to understand that this one should be in a vertical line. Maksudnya vertical line yang sama juga. Dia tak boleh sengit-sengit, tak mau. Dia kena straight macam ni. Ni head tadi lah. Head. Alright guys, so this is the process of the second toss. Okay, you need to understand this one. Okay. So maksudnya dekat sini you kena faham. Head-head. Dekat sini you kena faham. This one is head-head. This one is head-tail. Tail-head. Tail-tail. Eh, Sat. You dah belajar kat sekolah ke? Tree diagram. Saya dulu tak ingat lah. Saya belajar ke tidak kat sekolah. Dah. Oh, belajar? Ya, sir. Itu pisang lah ni. Benda dah tahu kan? Okay. So, maksudnya kalau kita calculate probability. Probability. So head-head maksudnya kita boleh dapat terus lah ni. 0.5 darab 0.5. 0.5 darab 0.5. Sama lah semua. 0.5 darab 0.5. Ikut laluan dia tu.
0.5 darab 0.5. 0.5 darab 0.5. So as you can see, that's why you obtain 0.25, as we knew already, total up will always be 1. 1. Total up dia mesti 1. Kalau tak dapat 1 tu, total up possible probabilities tu, salah lah. Okay. Soalan tadi kata nak apa? At least 1 hit kan? Guys, okay lah. Tengah makan lah. At least 1 hit. Okay. So probability at least 1 hit. Kalau loss nak tulis macam ni, tulis macam ni. At least 1 hit. Tulis macam ni. So probability of at least 1 hit will be hit hit, hit tail, tail hit lah. Betul tak? Yes, sir. Hit hit, hit tail, tail hit. So kita tambahkanlah dia 0.25 tambah 0.25 tambah 0.25. So 0.75. Okay guys, clear? Boleh? Yes sir. Boleh ada mah? Right. So this is how we dealt with tree diagram. So done already Venn diagram and basic tree diagram. Habis dah. So move on to the last method. This is the method of contingency table. Ni jangan risau, tak ada apa-apa kat sini. You tengok dekat sini. Ni A, B. So that's why A intersect B. Alright. So kalau you nampak dekat sini, kalau you nampak sini A prime dengan B prime. So that's why sini A prime intersect B prime. Nampak? Boleh? Tak ada apa, dia intersection je kat situ. Okay, kalau ni semua N lah, N. Kalau bawah semua P ya, bawah ni semua P. Yang ni semuanya untuk N, total numbers. Yang ni semuanya untuk total probability. The difference are this part. Beza dua benda ni. Maksudnya table kita boleh buat dua, sama ada kita nak pakai nombor saja ataupun kita nak pakai probability. So bezanya dua dekat sini. Kalau yang tadi kita buat yang table apa fizik calculus tadi, total NS ni will be 100 lah. Kalau masih ingat tadi yang example yang ni tadi. Example fizik calculus tadi tu kan? Ingat tak tadi? Example fizik calculus ni total 100. Tapi bila kita buat table probability, total tetap 1 bukan 100 eh. Ingat sir. Total tetap 1 lah. Bila kita buat probability, dia akan jadi 1, dia bukan 100 dah. Okay. Alright guys, so last example for today. The survey is conducted on a group of workers comprising operators, admin and guards. Okay. Survey is determine the total working hours in a week. Maksudnya dia ada tiga jenis pekerjaan dan tiga cara bekerja. Tiga waktu bekerja. Sorry, tiga cara bekerja. Tiga waktu bekerja. Okay. So we have operator, admin and guard. Okay. Be careful. Total up is 270. Maksudnya guys, dia pakai table apa ni? Table total sample ke total probability? Sample. Dia pakai table. Total sample. Sample lah. Dia bukan probability ya. Sebab kalau probability dekat hujung ni 270 ni mesti 1. Mesti 1. Alright. So let's calculate the... This is the last example for today. So A. The workers being a production operator. Workers being a production operator, we don't care about others. We focus on operator only. Operator yang mana? Operator. 196 betul tak? Yes sir. So means that probability of getting A, operator A will be 196 over 270. Simplify please, what you got? Ni minta maaf lah, tak dapat Dan nak tolong lah. Ninety-eight over 135. Okay.
Dia mesti proper fraction lah. Kalau improper tu jadi salah lah kan. Sebab lebih daripada satu kalau improper. Okay, A dan B guys, B. Workers who work between 50 to 70 hours. So maksudnya kita fokus kepada apa? 50 to 70 hours. 70. Kita tak kisah dia kerja apa tau. Kita kisah dia 50 hingga 70 hours bekerja. So 70. So probability of getting E lah. E. Kenapa E? Sebab E kat sini. E. So will be 70 over 270. So please do calculate for me. What do you got? 2/27. 7/27. 7/27. 7/27. Thank you very much. What about C guys? C. Workers being an administrative officer. Maksudnya workers tu mesti admin. Admin eh. Mesti admin dekat sini. Admin. And working greater than 70 hours. Maksudnya this one. Admin and more than 70 hours. So which number? 8. 8. Nice ni Dan. 8. So, maksudnya probability of B intercept with F will be 8/270. Jangan 8 saja nah. Kalau 8 tu baru number of ways. Nah. Okay. Number of event occurs. Itu 8. Tapi kalau probability dia mesti per total. Over 270. So what you get? 4/135. Thank you. Aimi pun jawab tu. Thank you very much. 4/135. Oh lama. Baik. Thank you. So the workers being a security guard for part D guys. Last one for today. Security guard working less than 40 hours. Guard less than 40 hours. Guard maksudnya C. Then less than 40 hours. Property of D. But so 4 saja over 270. So you get 2/135. Is that okay? Senang eh? Selagi gigi eh? Ni kena perform lah soalan ni. Satu Malaysia betul eh? So boleh tengok dah soalan apa group assignment tu yang mana yang mana yang berkenaan dah boleh buat dah. So guys, we have done completely with the first lecture. First lecture of chapter 8. Kita dah siap dah first lecture of chapter 8. Guys, lupa saya nak peringat. Bukan lupa nak peringat. Sebabnya saya baru masuk je program sains ni. Saya baru masuk je program sains ni. Saya lupa dia ada group discussion. You guys faham tak apa saya cakap ni? Faham, sir. PB, group discussion. Yang mana Sam lepas you guys buat video kot, ya ke? Yup, sir. Guys, you guys kena buat video juga berdasarkan group assignment you guys tu. Boleh faham tak? Boleh, sir. Deadline sama. Deadline sama. Nanti saya bagi contoh video. Boleh? Boleh, sir. Saya bagi contoh video, buat sebiji macam contoh tu pun jadilah. Buat sebiji, buat sebiji tu kalau boleh nak lagi baiklah ataupun sama level. Kalau bawah lagi-lagi daripada level yang saya bagi tu, memang markah rendah sikitlah. Boleh terimalah. Insya-Allah boleh, sir. Dia 5% eh, 5% eh group discussion ni 5% saja out of 60% tu. Dia level-level macam satu UPS jugaklah. Macam satu sekali UPS tu. Ya. Duration berapa lama? Tak apa, video. Nanti saya bagi contoh. Okay. Saya bagi contoh. Sebab duration saya tak nak lama-lama pun. Saya biasanya nak video ni 5 minit lah. Kalau ikut saya dekat course lain dulu, 5 minit lah. Saya tak nak lebih-lebih. So maksudnya cerita, nanti saya bagi contoh lah. Nanti saya bagi contoh video and then you guys buat video macam tu. Apa, upload kat YouTube ke? Yang terbaik upload, kalau dapat upload kat YouTube lah. Bagi link kat saya juga. Tapi kalau worst case scenario nanti kita PM tepi lah. Boleh tak? Boleh, sir. Boleh lah. Boleh, sir. Alright. So saya akan bagi contoh video, ikut saja apa-apa. Maksudnya sebelum kamu tanya apa-apa, kamu tengok dulu video tu betul-betul apa yang video tu buat, buat sebiji macam tu ataupun lebih lagi daripada lebih lagi daripada tu lah. So kalau buat macam tu atau lebih daripada tu, full maaf saya bagi. Okay, senang cerita. Boleh?
Boleh, sir. Boleh, sir. Alright guys, so let's talk about class tomorrow. Tomorrow semua semua kelas ada kelas dengan saya. Esok kita akan face to face. Maksudnya 5 jam saya nak kena hadap apa sejam tu. Okay. Pisang saya lah. Alright. So saya, kita jumpa esok. Kita buat latihan untuk UPS 2 boleh? Boleh, sir. Okay. Maksudnya tolong bawa sekali ya tutorial lah. Okay, sir. Tutorial tolong bawa sekali ya. Esok saya nak tengok chapter 4 dengan chapter 5. Chapter 4 dengan chapter 5 mesti nak complete lah. Buatlah macam mana pun. Filing ya. Chapter 4 chapter 5 bawa esok. Boleh. Baik, sir. And then don't forget to do your tutorial for this part yang kita dah buat ni tadi, chapter 8 ni tadi, 3 soalan je, tolong buat teruslah. Ada masa free ni buat terus sebab benda simple lah ni. Benda makanan je ni. Buat terus, ada 3 soalan. Bagi siap terus malam ni. Boleh? InsyaAllah. Boleh. Yang ni kita akan tengok juga esok. Cuma yang ni tak payah bawa buku pun tak apalah. Buku saya saja tak apa. Kamu bawa kertas solution saja pun tak apa. Okay, so tapi yang penting bawa buku chat volume 1. Boleh? Tok bawa buku volume 1. Saya nak kutip tu nak macam satu-satu tu setiap sekali ke macam ni? Dia macam ni. Saya nak benda tu dalam filing tau. Dalam file. Maksudnya by chapter lah. Chapter 1 apa, chapter 2, chapter 3, dia macam tu lah. Ikut kamu lah, kamu nak buat macam mana pun. Nak staple sekali pun boleh, tak ada masalah. Dapat idea? Saya tak nak buku tu je. Saya dah cakap itu kan awal-awal kan. Speechless ramai ni. Tak risau kan. Okay, sir. Okay lah. Apa-apa PM tepi ya. Alright. Don't forget about the group discussion. Tomorrow please bring your volume 1 book tomorrow. And then we will focus on this tutorial. Chapter 8 punya tutorial ni kita akan tengok sikit. 1, 2, 3. Kalau ada masalah. Kalau tak ada, kita akan terus proceed dengan kita. Saya tengok tutorial chapter 4, chapter 6, chapter 4, 5 tu. And then with revision of 4-5 to revise for UPS 2. Don't forget hari Selasa ni kita ada pra UPS 2 chapter 4 dengan chapter 5. Okay, chapter 4 yang mana? Circle, parabola, ellipse dengan vector. Chapter 5 vector. Is that okay guys? So I think that's it for today. Okay, sir. Okay guys, so I see you guys tomorrow lah. Okay. Thank you for joining us. Thank you, sir. Alright, bye. Jom. Thank you, sir. Okay, thank you, sir. Yo. Siapa tanya? Sir. Ada orang tanya? Saya Arman, sir. Tak dengar. Arman. Macam mana, Arman? Sir dah upload dah kan group assignment dekat Google Classroom? Tak ada. Dekat group assignment saya tak upload dekat Google Classroom sebabnya saya kan itu saya plan saya nak hard copy ya. Hard copy. Saya nak hard copy ya sebab you guys dah ada at least wakil dah ada dekat college semua dah. Alright. Sir, saya pakai account biasa sebab MOE saya tu kan problem. Tak apa. Man tapi kena contact juga tu, Man. Saya dah contact dah tadi. Dia Sir Hilmi tu dah try tapi dia macam tak tahu, tak boleh got so. Oh pula dah. Okay. Tak apalah. Macam ni lah. Apa-apa Arman nak tahu apa-apa, beritahu saya lah. Alright, sir. Cuma, okay, sir. Man, habis tu macam mana UPS tu? UPS tu saya... Kalau pakai email tu masuk email tu boleh? Kalau pakai email tu saya takut, saya rasa tak boleh. Okey Arman, apa try ada link yang saya bagi semalam tu, yang ada program semalam tu. Tak dengar, sir. Try buat soalan yang saya bagi semalam, ada Google Form saya bagi semalam tu. Okey. Try buat yang tu, kalau yang tu tak boleh masuk, something wrong lah. Kena roja lain lah. Alright. Okey, sir. Dapat Arman? Boleh lah? Okay, sir. Alright. Kena bagi tahu cepat, Man. Sebab esok dah Isnin lah. Okay, sir. Okay. Try dulu lah tu. Soalan yang G-form saya bagi tu. Okay, guys. Okay. Thank you, sir. Alright. Yup. Stop recording.